Hello. Eh. Oi. Okay. Hai awak. Hai awak. Ada apa yang tu? Chat saya. Siapa? Cakap rindu. Siapa? Okay. Tak buka muat. Bobo. Lawa-lawa apa tu skin dia ke? Ha. Hello. Eh. Oi. Okay. Hai awak. Hai awak. Ada apa yang chat saya. Siapa? Cakap rindu. Siapa? Okay. Oh. Cakaplah. Rindu. Rindu juga. Saya pakai baju dia ni tengah stream. Oh. Baju apa? Baju t-shirt je masa di Penang tu, dia orang tak bagi saya balik. Tak ada baju. Sekali saya pakai baju dia. Awak nak TDM dulu ke? Oh. Tak nak. Saya boleh je nak bantai 88. Terus 34 kill macam semalam. 88 lah. Training dulu. 88 ke? Boleh je kalau awak nak. Saya okey je kalau awak nak. Like and share guys ya, yang belum bermasuk tu. Welcome to the stream. Nak tips jadi bagi macam awak apa boleh? Saya biasa je awak. No, lemah kan 19. Ni mesti bising mic. 8 orang bercakap meninggal tu. Apa ni setting awak ni? Tak tahu awak. Bantai! You, jom pergi. Balik pergi sang selamat. Tak mau. Team match, let's go. Okay, baby. The team has scored for the first time. Tolong! Sekejap, ada lawan, ada lawan. Ramai gila. Killing spree for the red team! Enemy down! No mercy! Jangan pergi lagi, sabar dulu. Oh, hilang otak aku. Kena relax dulu. Oh ye. Yeah. Awak jap saya dulu jap. Killing spree for the red team. Marked a location. No mercy. Okay, I'm back. Reloading. I'm back. Awak makan apa malam nanti, Wak? Malam nanti. Tak. Okay, terima tak kena. Ke Maggi kot. Maggi je. Bosan dah makan nasi. Mana boleh bosan buat? Tu kan rezeki. Cover me. Kalau tak beli. Blue team is in the lead. Kenapa tak bunyi ting tu? Oh, touchdown. Keluar-keluar mati.
Okay. Tak nak main sniper dah. Tak nak main mati lah dia ni. Tak nak mati. Boleh saja ke Kazia. Astaga. Oh, ya ampun, ramainya. Tolong, Do. Tolong, Do, nenek kau. Killing spree for the red team. Maafkan I. Killing spree for the blue team. Kawan jika lah kita. Cover me. Takkan salah. Enemy down. Nice shot. Reloading. No mercy. Be careful. You're losing the game. The red team is about to win. And the blue team is in the lead. The red team is unstoppable. It's okay. Tak apa, tak apa. Kita akan come back stronger. Kurifin. Mantap, Kurifin.